Yo tambah. Turun. Tahan. Tahan dulu. Turun. Yuk naik. Langsung lagi. Yuk. Yuk agak cepat. Ya pull. Turun. Tahan dulu. Lurus dulu. Yuk, tahan setengah. Naik. 1, 2, 3 mulai. Yuk, mundur. Terus ke ujung. Mundur. Lari. Yuk, sprint. Tahan dulu. Jangan sampai salah, rapi. Yuk, siap. Mulai. Yuk, sprint. 1, 2, 3 mulai. Pegang tanah tuh. Terus, ke ujung. Yuk, lari.